Hai semua penonton-penonton YouTube channel Budi.com. Malam ini kita dah pun menonton konsert Gegar Bergansa musim kelima. Dah minggu keempat dah bersama dengan Budi sekarang ini. Hetty Sarlini datang jauh-jauh. Katanya berulang-ulang alik. Mana ada berulang alik. Kita ulang alik sebab apa tau. Adik kita bersalin. Adik kita dah nak bersalin. Doktor kata dah due date. Tapi baby dia still tak nak keluar. Dia nak dengar makcik tu nyanyi dekat dalam perut tu tak nak keluar. Dah 3 minggu dah kita ulang alik. Baby masih tak keluar lagi. Due date dah habis ni kan. Bila lagi dia nak keluar kan. So itulah kita ulang alik pasal tu. Suami masih orang kata setia menjadi driver lah. Dia peminat setia. Dia taklah driver. Dia datang weekend-weekend aja sebab dia kerja kan. Okay, kita bercakap sedikit tentang lagu malam ni. Masalah yang diutarakan oleh Tok Ram tadi. Dia kata bukannya penyanyi tu. Sebenarnya naskah ataupun lagu tu sendiri yang menjadikan ianya sukar untuk kata boom. Malam ni agak merudum semua macam litang pukang. Melina pun dah jatuh. Hetty Sarlini, mungkin prestasi malam ni macam mana? Okay, sebenarnya lagu tu daripada Nurul Ajai itu, Aku Cinta Aku Rindu tu, lagu tu you dengar macam simple untuk nyanyi. Tapi sebenarnya tidak sama sekali. Bila Hetty dapat lagu tu, Hetty macam wow, okay, original key, okay. Dia punya teknik menyanyi tu lain tau. So you kena banyak pakai headphone apa semua kan. Memang sangat sukar. Tapi cabaran berlatih macam mana? Okay, cabaran berlatih sebab kita pun dapat tahu last minute yang Abang Zarul accident, terkejut kita macam macam tu kan. Macam ya ke bang, abang okey ke? Dia cakap dia okey. Lepas tu dia pergi hospital kan. Dan lepas tu dia patah kan. Lepas tu Hetty rasa alamak macam mana ni kan. Hetty dah stres. Tapi Abang Zarul dia bagi yang terbaik. Walaupun kaki dia sakit patah, dia tetap pakai kasut dia tu. Walaupun ketat macam mana, dia tetap buat persembahan yang baik. Macam tu, saya respect dengan dia. He's very good during kita punya apa kata practice time apa together kan. Memang dia bagus, dia sangat professional. Very good. Hetty, kita bercakap pula tentang tugasan minggu depan, iaitu Hetty ditugaskan untuk menyanyikan lagu seorang biduan wanita negara yang sangat terkenal. Naskahnya selalu berkumandang di radio, Mawar Putih untuk Mama. So lagu ni mungkin sedih sikit dan yalah, semua orang ada ibu dan kasih sayang itu, ibu tu tetap dalam hati kita. Mungkin bagi Hetty Sarlini, macam mana bila dapat tugasan macam ni? Sebenarnya bila Hetty dapat lagu ni, Hetty rasa macam, sebab kalau ni, kalau Budi dengar kan lagu ni, okay, dengar je, tengok lirik dia, hayati lirik dia. Kau berikan mama kasih sayang maha suci, betapa agungnya tiada ternilai kan. Dengar je lagu dia. Bila I interview tu kan, bila diorang tanya lagu tu kan, I macam interview sekejap je lah. Sebab semua orang dah menangis, I pun dah menangis. Sebab kita rasa macam lagu tu sangat special pada Hetty lah kan, pada Hetty. Sebab lagu tu memang special untuk mak you. You pun ada mak seorang je. You tak boleh ganti, tukar ganti mak you kan. Bila bila you tak ada your mother, I tak tahulah hidup you macam mana kan. Bila you tak ada mak, mak tak boleh gosokkan baju, tak boleh masakkan kita, tak ada tempat nak mengadu. Jadi Hetty rasa macam tak ada ibu. Pengorbanan seorang ibu tu memang kata tak boleh lah. Macam ibu tak boleh ditukar ganti. Untuk Hetty lah. Itu yang lagu yang sangat sedih. Hetty takut nanti bila buat persembahan tu kan, Hetty akan InsyaAllah Hetty akan. Sebab tak boleh. Bila nyanyi lagu tu, dengar lirik dia, dengar lagu dia, dah memang feel dia tu lain. Kalau penonton-penonton tengok, kalau latari oleh screen, tunjuk pula pengorbanan ibu, gambar-gambar ibu lagi. Betul, kita sebab kan. Betul. So kebanyakan lagu minggu depan macam menusuk jiwa lah kan. Banyak rangkaian lagu dia macam kan, lagu orang-orang lama kan, trending minggu depan. So Hetty nak berkatakan sesuatu untuk peminat lah, siapa-siapa saja. Okay, Hetty nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Budi. Thank you so much sebab interview Hetty. Untuk semua peminat, terima kasih banyak-banyak kerana semua peminat Hetty Sarlini, Hetty masih lagi berada di sini ke minggu yang kelima ni. Alhamdulillah, teruskan menyokong Hetty. Sebab tanpa peminat, Hetty tak akan berada di sini, takkan berlakon, takkan menyanyi kan. Diorang lah pembakar semangat Hetty selama ni. Terima kasih banyak-banyak. You all, serasa ramai sekali nak tengok
kemunculan kembali Hetty Sarlini ni. So selepas ini, selepas Gegar Berganza, apa yang kita harapkan adalah buah tangan terbaru daripada beliau, mengembalikan kita, ingatkan kita pada lagu-lagu beliau yang dulu-dulu yang best-best kan. So korang semua jangan lupa untuk tonton YouTube channel Budi.com dan juga subscribe, sebab kita banyak lagi selebriti yang nak ditemu buah. Betul. Cantik bangun malam ni. Ya ke? Cantik. Okey, ni daripada Fifi, Cinta Fifi Exclusive. Makeup pun daripada Fifi Omar. Memang cantiklah baju dia kan. Kan Cinta, Cinta, Cinta Fifi. Jangan lupa untuk subscribe ya guys. Subscribe now, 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 now. Subscribe now. Bye. Ambil gambar.